Tuan Dipertua, saya setuju dengan pindaan yang telah pun dibuat oleh Yang Berhormat tadi mengenai akta tersebut yang sebenarnya ialah akta kebankrapan pindaan 2017, akta 1534. Tuan Dipertua, melalui pindaan tersebut, terdapat 8 pindaan-pindaan akta tersebut yang telah dikuatkuasakan pada 6 Oktober 2017. Daripada 8 pindaan tersebut, hanya satu pindaan sahaja berkuatkuasa secara retrospektif, iaitu Seksyen 33B-2A Akta Insolvensi 1967, Akta 360. Peruntukan tersebut adalah berhubung dengan pelepasan melalui sijil Ketua Pengarah Insolvensi yang menyatakan pemihutang tidak dibenarkan untuk membuat bantahan terhadap permohonan pelepasan bankrap dalam keadaan 4 kategori, iaitu pertama telah meninggal dunia, kedua seorang penjamin sosial, ketiga bankrap yang mengalami penyakit serius yang disahkan oleh pegawai perubatan kerajaan, dan keempat ialah orang kelainan upaya ataupun OKU. Namun peruntukan di bawah Seksyen 60-1 Akta 1534 adalah berbeza yang menyatakan bahawa akta ini tidak terpakai bagi penghutang atau bankrap yang telah mendapat perintah penerimaan dan perintah penghukuman dibuat oleh mahkamah sebelum mula pokok kuasa akta ini dan ianya bersifat prospektif. Pindaan-pindaan lain yang juga telah dikuatkuasakan bermula tarik ke 6 Oktober 2017, contohnya peruntukan yang baharu iaitu mekanisme penyelamat ataupun voluntary arrangement yang merujuk penyelesaian kes pra kebankrapan pelasan automatik di bawah Seksyen 33C, kenaikan had minima kebankrapan daripada RM30,000 Malaysia kepada RM50,000 Malaysia dan penyerahan notis pencapaian petisyen secara kediri. Tuan Yang Dipertua, mekanisme pindaan yang diperkenalkan oleh kerajaan bersifat prospektif ini adalah bertujuan untuk mengimbangi kepentingan antara pemihutang dan juga bankrap. Ini juga membantu bankrap dalam menyelesaikan kes-kes kebankrapan dalam tempoh yang singkat. Sebagai contoh, permohonan penerpasan otomatik di bawah Seksyen 33C telah membuka ruang yang baru kepada bankrap untuk menyelesaikan kes dalam tempoh 3 tahun dan tarikh penfailan penyataan hal ehwal. Jadi justru, Tuan Yang Dipertua, pada masa kini, kerajaan tidak berhasrat untuk meminta peruntukan tersebut. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Soalan tambahan pertama, Yang Berhormat Bukit Bendera. Ya, terima kasih, Speaker. Tadi saya mendengar dengan jelas penjelasan Menteri. Dan kita sedia maklum, mereka yang telah diisytiharkan bankrap ratusan ribu orang. Dan apakah relief ataupun yang boleh dibantu oleh kerajaan supaya orang-orang yang telah bankrap sebelum kuasanya pindaan 2017 ini keluar daripada status bankrap. Silakan, Mak Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Bendera atas soalan tambahan ini. Tuan Dipertua, kita masih terdapat peruntukan yang boleh digunapakai bagi bankrap yang telah pun jatuh bankrap sebelum pindaan ini. Saya seperti yang saya telah katakan tadi, dalam 8 pindaan akta tersebut terdapat satu pindaan iaitu retrospektif di mana bankrap sekiranya dia tertakluk dalam 4 kategori itu, bankrap boleh membuat permohonan untuk melepaskan kebankrapan iaitu apabila dibuktikan mereka telah pun meninggal dunia, seorang penjamin sosial, bankrap yang mengalami penyakit serius dan juga OKU. Dan selain daripada itu, bankrap juga boleh memohon kepada Ketua Pengarah Insolvensi untuk kes yang telah pun ditakbil selama 5 tahun atau lebih seperti mana dalam Seksyen 33A Akta Insolvensi 1967. Tuan Dipertua, selain daripada itu, permohonan juga boleh dibuat kepada mahkamah seperti dalam Seksyen 33 dan juga Seksyen 105 Akta Insolvensi 1967 perintah tertentu yang membuatkan mereka bankrap itu boleh ditepikan.
Jadi mereka boleh buat permohonan di mahkamah. Jadi inilah lilif-lilif yang boleh digunapakai bagi bankrupt yang telah jatuh bankrupt sebelum pindaan. Terima kasih.